Apa hukum orang yang jual beli letak harga beza? Maknanya keh harga lain, ansuran harga lain. Ha, dia tanya, keh harga lain, ansuran lain. Harga keh lebih murah. Memang dah, mana ada keh mahal, ansuran murah. Tokek gila ke apa? Nampak tak? Memang tak payah kabar tak tu. Baik, nak beli motosikal, keh RM3,000, hutang RM3,007. Nah, hukumnya harus, harus orang ada ngajar-ngajar kata riba, orang tu sandok. Ha, kerana ulama fatwa belaka dah harus. Riba ni akad dua harga. Dalam akad tu sebut dua harga, baru haram. Kalau harga suku-suku kena tanya, nak beli cash, nak beli hutang. Nak beli hutang boleh dengan harga lain. Ini fatwa ulama. Di antaranya Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, fatwa dalam kitab dia, tak harus. Di antaranya Mufti Terengganu, bang, ha, Syekh Abdul Halim, hukumnya harus. Hak lepas lah. Ne? Ha. Yang tak bolehnya, aku juallah barang ini kepada engkau dengan harga tunai RM18 dan hutang RM26. Ha, haram buat gitu. Hak tu baru haram. Ne? Ha. Kau orang beli-beli kain kan? Dengan orang junjung, masuklah kapung. Nak? Ha. Moci-moci beli kain? Ha, beli kain. Nah, kain-kain batik. Dah berapa ni kalau beli tunai? RM12. Nah, dia beli dengan tokek RM10, cari hutang dia ya. Dah kalau hutang bayar 8% seminggu. Nah, ha 17. Hukumnya halal. Boleh, neh? Ha.